Hakim bagi perbicaraan melibatkan serangan ke atas pesawat Malaysia Airlines MH17 memaklumkan wujud bukti bahawa pesawat berkenaan terkena letupan di luar pesawat yang disebabkan oleh peluru berpandu BUK. Pemakluman itu dinyatakan semasa Hakim membacakan bukti ketika perbicaraan kes melibatkan 4 suspek dalam buruan. 3 suspek adalah warga Rusia sementara seorang lagi warga Ukraine. Perbicaraan berkenaan diadakan di Belanda. Sebelum ini, pasukan penyiasat antarabangsa pada Mei 2018 merumuskan bahawa pelancar peluru berpandu yang digunakan dalam serangan berkenaan adalah milik Brigade Peluru Berpandu Anti Pesawat Rusia ke-53. Kerajaan Belanda mahu Moskow bertanggungjawab atas serangan berkenaan. Rusia pula menafikan sebarang pembabitan. Pesawat MH17 ditembak jatuh ketika melalui ruang udara Ukraine pada 17 Julai 2014, membunuh semua 298 kru dan penumpang.